Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Jana Kamaruzaman dalam Bilitin Pahang, Sabtu 23 April 2022. Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah, Ibni Almarhum Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah semalam berkenan berbuka puasa bersama kira-kira 1,600 rakyat di Masjid Al-Azim Bukit Palah di Melaka. Seri Paduka Baginda yang diiringi Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah binti Almarhum Al-Mutawakil Al-Allah Sultan Iskandar Al-Haj tiba di masjid berkenaan kira-kira pukul 7 malam. Turut mengiringi adalah Tuan Yang Terutama Yang di-Pertua Negeri Tun Muhammad Ali Muhammad Rustam dan isteri Tun Puan Asma Abdul Rahman serta Ketua Menteri Datuk Seri Sulaiman Mat Ali dan isteri Datin Seri Munir Ahmad Yusof. Seri Paduka Baginda berdua turut berkenan menunaikan solat maghrib di masjid berkenaan sebelum berangkat pulang. Kerajaan Pahang menyumbangkan sumbangan kepada Universiti Sains Islam Malaysia USIM untuk penajaan pelancaran buku biografi Anak Pahang Siso Kopratasa dan program wacana inspirasi Anak Pahang. Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang dalam satu hantaran di Facebooknya berkata, buku biografi Siso Kopratasa dari Baluk ke Pentas Seni ini merupakan penghargaan atas sumbangan tokoh Syed Indra Syed Omar atau lebih sinonim dengan Siso Kopratasa atas pengalaman beliau yang panjang sebagai penggiat seni. Katanya buku ini juga membongkar kisah perjalanan daripada kehidupan awal beliau bermula dari kampung asalnya di Baluk, Kuantan sehingga berhijrah ke Kota Raya, Kuala Lumpur. Beliau berkata banyak pelibatannya dalam bidang teater, filem, penulisan skrip, pengarah, khidmat bersama Radio Televisyen Malaysia RTM dan sumbangan besar dalam penulisan lirik lagu patriotik terkenal tanah air iaitu Jalur Gemilang dan Keranamu Malaysia. Lebih menarik, penerbitan buku ini juga merupakan hasil sentuhan alumni USIM apabila ia ditulis oleh ikon seni USIM yang merupakan anak jati Pahang, Wan Nur Zadillah Wan Muhammad atau nama penanya Wan Zah Muhammad. Justru naskah buku ini sesuai dijadikan inspirasi kepada generasi muda yang menanam cita-cita untuk menceburi bidang seni pada masa akan datang. Pengurusan Air Pahang Berhad Paip dalam proses menambah kapasiti pengeluaran air bersih di loji rawatan air LRA Merapuh Lipis sebanyak 50% melalui kerja menaik taraf pam air bersih. Ketua Pegawai Eksekutif PAIP yang berbahagia Encik Saiful Zaini Muhammad Bukhari berkata, projek bernilai RM464,700 ini telah mula dijalankan bermula 21 Februari lepas. Katanya projek ini akan memberi tambahan sebanyak 50% kapasiti pengeluaran air bersih dari 100 meter padu sejam kepada 150 meter padu sejam. Setakat ini, peralatan atau kelengkapan aset baru yang telah sampai ke LRA Merapuh adalah panel kawalan motor dari jenis variable speed drive, kabel elektrik, injap-injap, paip sedutan dan paip hantaran pam serta kelengkapan paip yang berkaitan. Manakala, pam air bersih akan menjalani ujian penerimaan pengilangan Factory Acceptance Test FAT di kilang pengeluaran pam di luar negara pada 25 April ini. Tambah beliau lagi, projek yang dijangka selesai sepenuhnya pada Mei ini akan memberi manfaat kepada penduduk di sekitar Taman Berkat, Kampung Mentara, Kampung Kubang Rusa, Kampung Teluk Gunung dan Kampung Berhamah. Sekian Bilitan Pahang pada hari ini. Jangan lupa subscribe Pahang Media di Facebook, Instagram, YouTube, Twitter dan TikTok untuk mendapatkan berita terkini di Pahang. Assalamualaikum.